Hai, Assalamualaikum. Saya Raji Ilya. Okey, hari ini hari kedua Ilya dekat Chennai, India. Tujuan datang ke sini untuk buat dubbing filem Kabali dalam version Melayu. Dan alhamdulillah, hari pertama Isan bila sampai dan nervous sebenarnya. Sebab kita tak tahu kan macam mana pelakon dekat sini mainkan watak dia, dan kita kena bagi suara kita untuk dia, takut tak sing ke apa, tak sesuai ke apa kan. So once Ilya dah masuk bila dubbing, the moment Ilya tengok watak yang Ilya nak bawa tu, Ilya terus rasa macam sesuatu watak ataupun suara di mana benda yang bagi Ilya lah, watak-watak yang biasa Ilya bawa dalam drama-drama dan filem-filem Melayu. Jadi dah rasa macam alhamdulillah, nasib baik dia bukan sesuatu yang luar biasa Ilya kena buat benda yang biasa kita buat. Jadi dah rasa macam alhamdulillah, senang. Bukan untuk senang, tapi maksudnya macam senang untuk Ilya nak ikut apa yang cara dia buat, sebab lakonan tu lah lakonan biasa yang dia lakukan juga. Dan Ilya bawa dua watak, memberi suara untuk dua watak untuk pelakon dalam cerita ni, dalam watak utama iaitu Darshika dan juga Deepika. Cabaran sebenarnya korang nak tahu, sebab membawa dua, Ilya seorang memberi suara untuk dua watak. Sebab bukan Ilya saja, even assistant director pun agak risau juga, sebab takut suara kami sama, sebab ada scene-scene libatkan dua-dua watak ni bersama. Tapi syukur alhamdulillah lah. Mungkin masih dah buat Darshika tu, suara Ilya belum akhir balik lagi. Masih dah buat Deepika tu, dah pecah suara kan, so dia dah akhir balik lah, jadi dia bunyi lain sikit. So alhamdulillah lah, diorang kuat puas hati dengan perbezaan dua suara ni. So harap-harap elok lah dua suara Ilya bawa kan ni. Jadi Ilya harap sangat-sangat kepada semua orang dekat Malaysia, tak kisahlah Melayu, Cina, India, sebab filem ni filem Tamil, dia faham. Of course, bila bercakap pasal Raja ni kan, filem Tamil semua satu Malaysia, satu dunia, sampai ke Jepun pun semua akan pergi tengok filem Raja ni kan. Tapi ini pertama kalinya dekat Malaysia, filem Kabali dalam Tamil ni akan ditukar, didubbingkan dalam version Melayu. Jadi dia harap semua umat Islam ataupun orang-orang Melayu kita akan pergi tengok filem ni, filem Kabali ni, support filem Kabali ni, sebab serius. Sebab korang selama ni kalau nak tengok cerita Hindustan ke cerita Tamil ke, baca subtitle kan. Yang ni tak payah subtitle. Memang kita cakap sendiri kan, jadi senang nak faham jalan cerita ni pun best. Mulai ni lepas raya ni nanti, tunggulah, tunggu masa je ni, dia keluar je, semua kena ramai kena serbu. Dan saya beritahu dan nak ucapkan juga terima kasih kepada Malik Skin Corporation sebab memberi peluang pada Ilya dan pilih Ilya untuk membawakan dua watak ni. Dan Ilya rasa pada masa sama untuk percayakanlah Kabali version lagi. Terima kasih dan selamat menonton Kabali.